ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina hikmatak wa anshur alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Terima kasih kepada semua majlis. Yang saya kasihi Profesor Madya Dr. Kamarudin Salib selaku panel pertama yang saya rasa telah memberi mukadimah yang baik untuk kita pada pagi ini ya. Kalau apa yang saya nak bincang ni beliau ada beri mukadimah yang jelas ya. Jadi akan memudahkan saya untuk membincang seterusnya ya. Pihak penganjur terutama dari JAIS sendiri yang ada bersama kita pada pagi ini ya. Jadi Tuan Haji Muhammad Noor ya, dan mungkin pengakuan JAIS, kepada UKM sendiri, Kelab Suruddin Al-Safwah, pengarah program saudara Firdaus Saleh ya, kemudian timbalan dia Wan Nasriat Nasri ya, dan para asatizah ya, pensyarah yang ada dan juga para anak-anak pelajar sekalian ya. Tuan Haji itu juga ya, yang saya pun berjumpa juga pada hari ini ya, alhamdulillah ya. Ini isu yang saya rasa yang patut kita fikir. Ini tentang keimanan kita, akidah kita ya. Ini hal yang sepatutnya setiap Muslim yang insaf harus mengambil berat. Ini bukan perkara akademik ya. Ini bukan soal saudara nak lulus dapat 4 flat ya, untuk bekerja. Bukan soal itu secondary ya, sekunder. Yang pertama kita membicarakan tentang keimanan kita. Ya, ini merupakan cabaran bagi setiap insan yang mengaku di Islam ya. Jadi saya pada pagi ini diminta untuk bercakap tentang ilmu kalam ya. Ini bukan ilmu yang baru ya. Ini tradisi kita dah daripada dahulu. Dah mungkin lebih 1000 tahun ya. Ini merupakan alat untuk kita menghadapi apa yang Prof. Kamarudin sebut tadi ya, dan juga yang lain ya, yang kita cuba bincang sikit lagi. Ilmu alat inilah yang selama ini tak ada sebenarnya. Sebab ilmu ini telah pun dibuang, disisihkan, dimomokkan ya, sebagai ilmu yang mungkin menjadikan sesat, bid'ah, haram, sebagainya. Tapi bila kita tidak ada alat, kita tak boleh nak menganalisa perkara itu macam mana. Jadi kita teraba-raba ya, untuk menyelesaikan masalah akidah umat. Sedangkan para ulama kita dalam akidah sunnah wal jamaah ya, dan alhamdulillah di UKM ini saya ingat satu institusi yang istiqamah ya. Saya rasa 2 minggu lepas ada seminar kebangsaan Asy'ariyah kedua ya. Tahun lepas jadi yang pertama. Ini usaha yang patut menjadi tradisi ya. Maknanya pada setiap tahun itu ada satu program besar tahunan menegaskan kembali tentang akidah Asy'ariyah. Dan saya fikir UKM telah membuat langkah yang baik bagi tujuan ini ya. Jadi Asy'ariyah ini kalam akidah kita. Kalau disiplin ilmunya dipanggil kalam. Sebab itu kesemua mereka dipanggil mutakalimun. Jadi jangan rasa allergic, rasa macam tak pasti kalau dengar sebut kalam ya. Dia bukan hantu ya. Dia disiplin ilmu yang sah dan melahirkan para ulama yang hebat di segi usuluddin dan juga usul fiqh. Itu kita kena tengok ya. Tarikah mutakalimin dimasihkan 2 tradisi ilmu yang besar. Usuluddin seperti Imam Asy'ari. Ini saya sebut yang dua-dua dikuasai. Usuluddin dan usul fiqh. Imam Juwaini ya, beliau guru Imam Ghazali. Dia pakai usuluddin dan juga pakai usul fiqh ya. Kitab Burhan beliau tu kitab masih lagi bukan kitab utama usul fiqh. Imam Ghazali sendiri usuluddin Asy'ariyah di Imam Juwaini dan juga melahirkan Mustashfah kitab usul fiqh yang besar. 2 makna Asy'ariyah yang telah menjadi wakil usul fiqh dalam tradisi Islam. Lepas tu Mahfuddin Ar-Razi ulama Asy'ariyah juga melahirkan kitab usul fiqh ya. Lepas tu Imam Badali ya, Taftazani. Jadi ulama Asy'ariyah ni dia masih 2 aliran besar, maknanya usuluddin dan usul fiqh. Jadi ilmu kalam ni dalam bahasa usuluddin. Jadi kalau kita tidak ada ilmu ni, macam mana kita nak tulis sesat ni tak sesat ya, kita tak agak-agak. Jadi pagi ni saya cuba menyebut tentang bagaimana ilmu kalam boleh menjadi kita panggil frontier ya, mendepani pemikiran
umat Islam pada hari ini. Jadi kita kembali kepada tradisi ilmu kita. Ya, dalam Islam ni ilmu ni kena ada dia punya sistem. Sebab hari ni universiti kan macam supermarket, ni tak tahu yang mana ilmu paling tinggi, ilmu paling rendah, semua sama, kan? Jadi ini masalah kita juga. Malah ilmu agama pun orang tak tahu mana patut dahulu, mana patut kemudian. Lepas ulama kita dah jelas ya, dalam tradisi kita berdasarkan kepada hadis Jibril, jadi 3 iman, Islam, ihsan, kan? Jadi bab iman ini, inilah kita sebut bab akidah, usulin, dan di sinilah terletak ilmu kalam. Dan bagi kita sebut Sunnah Jemaah, kalam Asy'ariyah Maturidiyah. Jadi ini bab iman, bab keimanan. Kemudian Islam, ya, tentang amaliyah. Ini yang kita sebut syariah, fiqh dan usul fiqh. Ini merupakan ilmu bagaimana memperjelaskan lagi ataupun mengistibat hukum fiqh. Dan dalam konteks ini kita bermazhab fiqh Syafi'i. Ya, ini kena jelas. Dan yang ketiga ihsan, yang disebut rohaniah, disebut juga tasawuf ataupun tarekah ataupun akhlak. Dan di alam Nusantara kita berpegang kepada tasawuf Imam Ghazali. Jadi ini merupakan kita punya DNA di alam Nusantara, malah di dunia. Dan ini bukan khusus untuk orang Melayu, mereka ini ulama Islam yang tabah, ya, Asy'ariyah, Syafi'i dan juga Al-Ghazali. Jadi bab mana saudara nak mempertikaikan mereka punya credibility, mereka punya ketokohan, mereka punya keilmuan, tak ada ruang, ya. Jadi daripada 3 ni lah, ya, daripada tiga sumber ataupun tradisi ilmu besar ni, ya, kalam, usul fiqh dan juga tasawuf. Ini pun penting. Maknanya dalam sebarang perbincangan tentang Islam, tanpa ada persoalan tentang kalam, usul fiqh dan tasawuf, itu pun tak lengkap. Saya tidak disebut pasal syariah je. Kalau orang ingat kita kena tegakkan syariah je. Tidak boleh kalau ada tasawuf. Ya, ini pun penting. Maknanya sebagai pelajar dalam bidang agama, ya, Usuluddin terutamanya, saya faham 3 tradisi besar keilmuan Islam. Ya, dan kesemuanya tentulah bersumber pada Al-Quran dan hadis dan sunnah. Itu sebagai kita punya sumber ataupun kita buat telaga. Ya. Ini penting untuk kita sebagai kita punya permulaan, ya. Kemudian kita pergi pada pagi ini khusus kalam. Sebab kalam ni pun kena dijelaskan lagi pada hari ini, sebab orang ramai keliru. Ada yang cakap, oh, kita tak perlu kalam, kita perlu akidah aja cukuplah. Dia ada berbeza, ya. Jadi kita ambil secara mudah, ya. Yang paling inti ni ialah kita sebut akidah, ya. Yang paling dalam. Ini ilmu akidah. Ilmu yang wajib fardu ain, yang merupakan asas-asas pokok keimanan, rukun iman, tanpa kita memerlukan banyak dalil. Ini pokok. Kalau saudara masa kecil kita belajar, kita hafal pun okey. Kita faham, kita terima. Tak apa, itu asas, ya? Itu disebut akidah. Dalam tradisi kita, kitab ni biasanya kitab Jaharah Tauhid, kitab Qawaid Akidah Imam Ghazali. Di alam ni kita ada Fardul Faraid. Ini kitab asas. Jadi semua orang patut ada akidah, patut belajar ilmu akidah. Ini pun kita tak buat juga di Malaysia. Sekarang ini tak perlu dikembangkan. Maknanya kena ada kelas, daurah, pengajian pada Faraid, Jawarah Tauhid, kawan Kaid Al-Qaid, Imam Ghazali. Ini basic. Ini fundamental. Tidak siapa menafikan kita semua perlu akidah dan kita semua wajib belajar akidah. Kemudian ada lingkaran yang lebih besar. Ini kita sebut Usuluddin. Kali ini melibatkan kefahaman lebih luas tentang dalil, akli dan nakli. Kita kena tahu apa dia hukum akal, apa dalil akalnya, apa dalil nakalnya, ya. Sejak kefahaman tentang akidah lah, tentang ketuhanan, kenabian, tentang akhirat. Jadi dia lebih luas. Kita panggil Usuluddin. Jadi pun tak patut jadi isu, kan? Takkan saudara nak sampai level akidah dia daripada tadika sampai masuk universiti, mesti nak pertingkatkan, kan? Lepas tu yang ketiga ni lah datang ilmu kalam. Dia lebih luas, dia lebih universal, dia lebih kulli, ya? Kerana dia contohnya dalam Usuluddin ni kitab yang kita panggil tahap 2, seperti Aqaid An-Nasafiyah, kan? Imam Taftazani
Ini antara kitab akidah atau kalam yang paling awal di alam Melayu. Ya. Al-Qaid An-Nasafiyah. Ataupun kitab Al-Iqtisad Imam Ghazali, itu boleh dianggap dari level kedua. Ataupun kitab Imam Sanusi, ya, Umul Barahim. Ya. Kalau untuk level pertama tu macam Syura tu level pertama. Umul Barahim ni lebih, tu masih dipanggil Syura, tapi dia ada yang lebih tinggi. Jadi itu level kedua. Sulit. Yang ketiga ni ilmu kalam. Bukan sekadar kita faham akidah di peringkat paling awal, tetapi kita tahu dalil, akal dan nakal. Yang ketiga ni kita nak melawan syubhat. Nak melawan ajaran sesat yang apa ni Prof kemudian sebut. Kita boleh bezakan, ya. Bagaimana kita ingin menghapuskan keraguan terhadap agama daripada golongan-golongan yang membawa syubhat-syubhat ini. Sama ada dari dalam Islam seperti yang Prof kemudian bentang tadi, dan juga yang datang pada luar Islam. Jadi ini datangnya ilmu kalam. Jadi di mananya yang menyebut ilmu kalam itu tidak perlu bagi umat Islam? Di mananya yang datang ilmu kalam itu jadi sesat dan bid'ah dan haram? Ada siapa boleh jawab kat saya ini? Kalau siapa cakap ilmu kalam kita tak perlu, cukup dengan akidah. Ini semua pelajar usuluddin ni kan, ramai. Ada yang siapa boleh ataupun istilah pun boleh. Okey, siapa yang nak bantah saya ilmu kalam tu tidak wajib bagi kita, pada itu utamanya pelajar pengajian Islam. Okey, siapa-siapa ini? Mesti ramai ni yang pandai berdebat ni, pandai bercakap kan. Siapa boleh nafikan saya punya hujah wajib bagi pelajar pengajian Islam belajar ilmu kalam, pengajian Islam? Ada nak, siapa nak menafikan? Ada daripada disiplin lain yang bukan usuluddin. Usuluddin memang wajib. Dia kalau belajar usuluddin cakap dia tak perlu belajar mukalam ni, kita sebut mengarut. Lebih baik dia tak payah ambil usuluddin. Tapi pada pengajian Islam, siapa yang boleh nafikan kalam wajib bagi dia? Saudara boleh berhujah saya, saudara boleh, dan kita boleh bincang. Jadi saya assume saudara setuju kalam wajib bagi pelajar pengajian Islam, ya. Dan ada indikasi perjalanan lain juga yang bukan pengajian, yang pengajian akademik lain pun sebenarnya perlu kalam ini. Saya akan beritahu kenapa, ya. Jadi nampak kedudukan akidah itu dengan kalam kan. Okey. Jadi dahulunya seperti tuan disebut tadi, memang peranan kalam ini, kalam Asy'ariyah kita inilah yang telah berlawan dengan misalnya mula-mula golongan Mu'tazilah. Ya, Mu'tazilah yang taktil, yang mentaktilkan, menolak sifat-sifat Allah. Ya. Atau juga lawan dia yang Hanabilah yang hulu ni, yang disebut jadi Mujassimah, yang mentashbihkan ataupun mensifatkan Allah seperti sifat-sifat makhluk. Jadi dia berlawan tu kan, Mu'tazilah dengan Mujassimah ni dia berlawan dua. Dia saling bertentangan. Yang satu menafikan sifat, yang ini mentasbihkan ataupun menjisimkan Allah SWT. Dia berlawan. Ini kalam Asy'ariyah yang lawan. Kemudian kita ada golongan Qadariyah yang mendakwa semua amal ini manusia sendiri boleh buat atas kuasa dia sendiri. Mana tak ada peranan Allah SWT. Ataupun sebaliknya Jabariyah, semuanya Allah yang buat. Malah kita buat maksiat pun Allah yang buat tentang kita. Nampak tak? Dia bercanda. Ataupun Syiah yang menolak kepimpinan yang menolak para sahabat, ataupun Khawarij ni yang menolak Sayyidina Ali. Nampak tak dia saling melawan antara Mu'tazilah dengan Hanabilah Mujassimah ni, antara Qadariyah dengan Jabariyah, antara Khawarij dengan Syiah. Jadi siapa yang boleh mewasatiyahkan, menjadi pewasit bagi semuanya? Yang terbukti, ini bukan main, yang terbukti dalam sejarah, Asy'ariyah. Jadi saya tidak beranggap Asy'ariyah ni lekeh. Ini ramai juga ni golongan yang muda-muda ni, Asy'ariyah ni outdated ni, lama ni semuanya. Tak ada dari ilmu Islam yang boleh berlawan dengan ini. Saya tunjuk 6 aja pemikiran yang berbeza secara ilmiah. Jadi ini dahulu. Tapi masih ada tak hari ini Mu'tazilah moden? Ada tak? Ada tak Mujassimah moden? Ya, macam tuan disebut tadi. Malah ada, saya buka internet, ada orang fikir Allah ni ada luar planet.
Jadi kita ada planet kan, jadi bumi, lepas tu planet-planet, galaksi. Atas sekali tu ada kursi, lepas tu arah, lepas tu Allah atas dia. Sebab Allah meliputi segala satu kan. Jadi ada perumpamaan begini. Pernah nampak tak? Cuba buka internet, Allah dia above planet ni. Ada yang berfikir ni Mujassimah lah. Ataupun Syiah masih ada kan? Tentulah ada. Khawarij yang disebut ISIS tu bukan? Khawarij. So juga Qadariyah, Jabriyah masih ada. Jadi walaupun dahulu, sekarang masih nampak dia punya kata orang apa tu pengikut dia. Tapi tak apa, ini kita anggap dahulu. Tapi saya sebut masih relevan. Sebab saya nak jelas pada mereka yang sering cakap Asy'ariyah ni dulu. Ini satu kefahaman yang orang yang tidak ada faham tentang sejarah peranan pemikiran manusia ni. Sebenarnya sama je bagi dia. Daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang, setiap manusia berfikir dengan cara yang sama tentang kebatilan dia. Jadi mereka akan berubah dengan nama lain lah. Tapi sama je dengan batin. Okey, ini dahulu. Jadi, kenapa kalam ini penting? Saya nampak dalam konteks semasa, kerana dia membentuk sistem berfikir, ya, secara logika, secara analisis, kritis, ya, secara sintesis dan sistematik atas 3 cabaran besar pada hari ini. Sebab itu kita sebut kalam ini kena dihidupkan kembali. Ya. Ada 3 cabaran. Iman, yang disebut sebagai kalam untuk publik, ideologi, ya, dan juga ilmu. Jadi apa yang Prof. Kampian sebut tadi lebih antara iman dan ideologi ni cabaran. Jadi kita perlu ada persediaan untuk orang awam, publik, intelektual awam ini yang saya sebut tadi. Kemudian kita harus di peringkat strategik, peringkat nasional dan juga di peringkat analitik ilmu. Ya. Apa cabarannya? Jadi kalau tak ada cabaran, kalau tiada cabaran iman, ideologi dan ilmu, seperti kita duduk dalam masjid misalnya, ya, kalau sudah duduk dalam masjid, duduk berapa lama dalam masjid, ya, memang tak ada cabaran. Lepas waktu kita salat, kita pun tak. Tapi sekarang pun payah kan semua buat handphone ke dalam masjid. Jadi susah juga, tapi tak apa. Kita buat andaian dalam masjid ni tak ada cabaran. Kemudian ataupun dalam gua, berkhalwat dalam gua, uzah ataupun dalam vacuum, ya, pergi dekat planet mana-mana sana tu, memang tak perlu ilmu kalam. Maksudnya tak perlu ilmu kalam. Itu sebagai akidah pun dah cukup, betul? Ya? Sebab di luar ni tak ada cabaran. Usuluddin mungkin perlulah untuk saudara lebih ada dalil ni, tapi tak perlu kalam. Kalau tak ada cabaran, memang. Jadi ilmu kalam ni tak wajib kalau semua Islam beriman tanpa apa-apa cabaran. Kita boleh pilih dulu kat planet lain daripada bumi, duduk dalam gua ataupun itikaf dekat masjid sepanjang masa. Jadi tak ada cabaran. Tapi realitinya tidak begitu. Ya, realitinya hari ini, realitinya sentiasa wujud cabaran sebagai ujian keimanan kita. Sentiasa wujud, ya. Jadi apa cabarannya? Okey, jadi sekali saya nak beri satu cabaran dari umat Islam sendiri. Ini mungkin sekadar menyimpulkan apa yang Prof Kamarudin beritahu tadi, ya. Sebab banyak, dah sebut dia 50. Ada Ustaz, macam mana saudara nak bagikan? Kita kena ada kategori juga. Nak hafal 50 payah kan? Jadi kena tahu dia punya klasifikasi, ya. Jadi saya nampak dalam kita nak mempertahankan akidah ni, ya, dengan ilmu usuluddin dan ilmu kalam ni, kita akan menghadapi sebenarnya 4 cabaran dalaman bagi umat Islam, ya. Yang pertama yang saya lebih mudah nampak, saya sebut ideologi liberalism. Ini termasuklah seperti liberalism sendiri, secularism, pluralism, hedonism dan sensasism. Ini orang Melayu kita hebat juga sensasism ni. Dia suka samping yang sensasi yang, ya, termasuk juga hedonism ni, ya, termasuk kepenggunaan berlebihan, ya. Shopping berlebihan ni pun jadi ideologi orang kita ni. Kan baru ni kan 11-11 kan. Oh, jadi air besar ya, 11-11 ya. Dengan segala apa, Lazada ke tak apa sama, penuh di office order ya. Jadi itu liberalism. Setuju kan? Tapi pun kenal tokoh-tokoh dia ni kan. Okey. Jadi liberalism orang nampak. Ada juga literalism. Saya bagi orang yang saya sebut hadisism. Ni dia hadis je, apa-apa hadis. Ni hadis ni daif, hadis ni maudhu. Kita pakai hadis sahih.
Ini juga macam ideologi, saya panggil hadisism. Ya. Ataupun bid'ahism. Sikit bid'ah, ya. Ini pun sedang mungkin tahu. Ataupun fiqahism. Tengok itu mengikut fiqah dia. Suka sibuk dengan al-Qur'iyah ni, ya. Ataupun ayatism pun dia juga. Sikit sebuah Al-Quran, sikit pun ayat ni. Ini kita panggil literalism, harfiah. Sedang faham kan? Tak tahu fenomena ini? Hadisism, bid'ahism, fiqahism dan ayatism ni. Faham maksud saya? Ini pun masalah. Ini bentuk ekstrim juga, ya. Ini fenomena literalism harfiah. Okay. Yang Prof kamu sebut ni yang dua lagi. Ini pun penting, ya. Jangan kita sibuk liberalism dengan literalism aja. Tapi ada yang saya panggil pertama magicalism. Tak bunyi dia. Mysterism. Selalu antara yang pecahannya saya sebut buatanism. Sikit-sikit kena buat orang. Betul? Orang lain kita ini kena buat orang. Kadang-kadang dia sendiri yang tak jaga kesihatan, yang tak betul. Ni ahlan apa ni? Ustaz Bupati itu, ya. Buatanism. Tahu ya buatanism? Siapa tak tahu buatanism? Tahu ya? Sikit buatan orang. Pertama kalau kata yang pelajar wanita lah, ini buatan orang. Macam-macam. Ataupun dia dekat dengan jinism. Ini ideologi, jin. Ini taklah juga ideologi, sikit jin. Sikit dikaitkan dengan jin. Jin, ya. Dan lepas tu dia jadi bomohism lah. Bomoh. Dan akhirnya menjadi sihir. Ini adalah set yang original Melayu ni. Yang ada mungkin unsur animism dahulu, mungkin yang tak hilang lagi, ya. Ini saya panggil magicalism atau mysterism. Yang kehidupan ini dianggap macam ada satu magic dan misteri. Mereka tidak sangat kuat menggunakan elemen agama. Dia mungkin sebut ayat-ayat tu tempel-tempel aje lah. Sebab bomoh tu bukan Quran kan. Yang orang nak guna jin ni pun guna Quran juga kan. So tapi ini dia masih kuat pada yang saya sebut magicalism ini. Ini jangan susah, dan kita kena hadapi, ya. Ini bukan perkara pinggiran. Terima kasih Prof. Tamaudin. Faham magicalism? Ya, ataupun mysterism. Maknanya pemikiran itu penuh dengan misteri, penuh dengan magic. Yang keempat ini dia kuat gunakan agama. Ini yang lebih banyak yang Prof Tamaudin sebut. Saya ulang balik, ya. Saya panggil mysticalism dan mythosism. Myth. Dia ada macam myth. Myth ni apa kita panggil? Macam legend kan? Macam kita mengidolakan sesuatu seluar. Pertama saya sebut Tuan Guruism ataupun Syekhism. Syekh Hana cakap macam ni, Syekh Tuan Guru kita betul macam tu, untuk betul pesan macam ni. Itu Tuan Guruism. Siapa pernah terlibat dengan Tuan Guruism? Ataupun Syekhism. Dia tak boleh berfikir sendiri. Semuanya terdasar Tuan Guru dia dan Syekh dia. Sehingga hal-hal pribadi pun serah pada Syekh dan Tuan Guru. Ini real, ini bukan saya buat-buat, ya. Simbolism ataupun takwilism. Jadi segala sesuatu tu ditakwilkan. Apa yang Syekh dia buat ditakwil, apa Tuan Guru buat ditakwil. Apa fenomena yang dia nampak depan mata dia berkaitan dengan dia punya perkumpulan, dia akan takwil, ya. Takwilism ataupun simbolism. Tahu apa maksud ni? Ataupun rasaism, zauqism, ya. Rasa, bukan ilmu tapi rasa. Kita tidak perlu akal fikiran, kita yang penting rasa. Zauq kan. Istilah Islam dipakai istilah tasawuf, ya. Tapi ini dipanggil pseudo tasawuf. Banyak dalam tradisi kita, banyak ulama terangkan pasal pseudo tasawuf ni, ya. Imam Ghazali sendiri ada sebut, Imam Satazani, Syekh Ahmad Sindi ada sebut. Di alam lain kita ada dulu Imam Raniri pasal pseudo tasawuf ni, ya. Dan akhirnya menjadi batinism, ya. Dan kalau kita tengok Imam Ghazali itu sebenarnya taklimi, batini itu taklimi, ya. Yang kuat misalnya juga Maruf Ismaili.
Jadi hari ini ada juga saya panggil neo-taklimi, taklimi baru. Jadi kesemuanya kita panggil mysticalism, mistik. Saya boleh nampak tak 4 cabaran dalaman yang memerlukan satu kaedah bagaimana kita nak menghadapinya. Boleh nampak 4 ni? Jelas? Ada siapa tak jelas? So saudara faham liberalism ya? Faham ya? Literalism, magicalism, mysticalism. Okey, ini sebenarnya yang umat Islam sedang hadapi di negara kita. Ya, tak terkecuali sesiapa pun. Ada ancaman dalaman bersifat liberal, orang Islam sendiri, juga yang bersifat literal, yang bersifat magical ni, dan juga yang bersifat mystical. Jadi saya jangan terpedaya atas nama agama pun. Semua ni pun gunakan nama agama, ini pun guna ayat Quran juga. Ini pun guna ayat Quran juga kan. Ini mungkin dia tak guna sangatlah, dia sikit-sikit je. Tapi yang ini guna banyak. Ini di peringkat dalaman ya. Ini satu level. So guna ilmu apa saudara nak lawan ini semua? Saya nak ilmu apa? Saya fikir saya boleh guna ilmu hadis untuk lawan ini. Boleh tak gunakan ilmu hadis? Ilmu tafsir? Ilmu fiqh? So ilmu apa boleh nak melawannya? Tapi kenapa jadi kalam jadi haram? Macam mana kalam jadi bid'ah? Macam mana kalam tak perlu belajar lagi? Okey, ini yang dalaman. Kemudian luaran. Okey, ini lagi banyak. Jadi kita jangan lupa cabaran ideologi itu bukan hanya dalam daripada luar, yang datang pada luar. Saya sebut di sini liberalism yang pure. Tadi itu liberalism Islam yang pure. Pernah dengar kan liberalism ataupun secularism? Tahu secularism tahu kan? Pasca modern pernah dengar? Modernism kita pernah dengar, pluralism tahu? Yang menyamaratakan semua agama, ya, semua agama sama. Ataupun atheism, ini pun banyak. Ada Republic of Atheists lagi sekarang kan? Ataupun capitalism yang semua maklum ya, dengan sistem riba ini pun ideologi juga. Sampai hari ini masih mencengkam umat Islam. Ataupun rationalism yang hanya menggunakan akal semata-mata tanpa wahyu, ini masih kuat dalam ilmu. Positivism dan ilmu pengetahuan ya. Ataupun subjektivism, naturalism tadi ni yang anggap semuanya alam semesta, ataupun agnostik ya, yang tak percaya. Dan ini bukannya baru. Setengah padanya para ulama kalam kita dah sebut. Ada kumpulan, misalnya Ghazali sebut ada 3 kumpulan. Pertama disebut sebagai Inadiyah. Mana dengan Inadiyah? Golongan yang degil ya. Dia ni dipanggil subjektivism. Yang dia bercakap kebenaran itu tak ada. Kebenaran itu sekadar kita punya perasaan saja. Tidak ada kebenaran yang hakiki. Ya. Jadi apa yang saya anggap benar itu saudara punya perasaan saja, subjektif ataupun bergantung pada individu. Ataupun golongan yang menyebut sebagai la adriyah, agnostik, dia tak tahu, dia tak pasti Tuhan itu wujud atau tidak, agnostik ya. Ataupun golongan India, ini yang lebih yang kita sebut pluralism ini ya. Masing-masing anggap sama-sama, awak pun benar, saya pun benar. Jadi tak ada satu yang paling benar kan. Setengah daripada ajaran ini dalam tradisi kalam pun mereka telah pun lawan ya. Misalnya dahulu ada banyak serangan pengaruh Yunani. Misalnya golongan disebut sebagai Dahriyun ya. Dahriyun ini mungkin pada hari ini kita sebut materialist ya. Yang hanya percaya kehidupannya hanya benda yang kita boleh nampak dan pegang dan rasa. Ini materialist ya. Ataupun juga atheist ini dulu disebut ilhad, golongan ilhad ya. Jadi sebagai daripada ideologi dahulu pun para ulama kita dah cuba sentuh, dan sekarang ni kita masih berhadapan. Okey, ilmu apa yang nak lawan ideologi ni? Kalam kan? Habis kenapa yang kita tak nak belajar ilmu kalam? Saya tidak boleh melawan pemikiran-pemikiran seperti ini ya, liberalism, secularism, pasca modern, segala macam ism ini tanpa ilmu kalam. Itu keistimewaan ilmu kalam. Dia boleh beritahu yang ini salah, apa dia punya intipati, bagaimana kita nak melawan balik.
Jadi ini para ulama kita sediakan untuk saudara. Tapi kenapa kita tak ambil berat, ya? Jadi ini yang disebut cabaran tiga tu kan. Cabaran iman, cabaran iman, cabaran ideologi dan ilmu. Jadi ketiga-tiga ini boleh ditangani dengan ilmu kalam, ya. Jadi saya lebih detail saya sebut, okey. Pertama saya sebut kalam publik, Aqidatul Awam, kitab Jawharah, kitab akaid yang asas, ya. Kitab Surah Imam Sanusi. Ini kitab-kitab yang kita panggil Aqidatul Awam. Kepahaman dan pengertian Islam yang rasional dan sistematik. Ini perlu kita semarakkan, ya. Level kedua saya sebut kalam strategik untuk kestabilan dan keharmonian kehidupan beragama dan kepelbagaian ini. Ya. Ini ada kitab dalam isi kalam disebut sebagai kitab Al-Milal wa Nihal ataupun kitab Al-Farq Baina Firaq ini, seperti Al-Baghdadi, Syahrastani. Dia sebut firak-firak yang berbagai ini bagaimana kita nak menghadapinya, ya. Dan yang ketiga kitab-kitab yang bertujuan untuk mengembangkan ilmu baru, ya, seperti kitab Maqasid Taftazani, ya, kitab-kitab yang besar, ya, yang berkaitan dengan ilmu-ilmu baru. Jadi ini peranan ilmu kalam yang hari ini umat Islam patut fikir semula. Dan di universiti saya tahu tak banyak ilmu kalam diajar. Di UM mungkin ada, di KM mungkin ada 1-2 subjek kan. Berapa subjek kalam yang diajar di Sweden? Berapa? 1 ke 2? Berapa? 2, 1. Saya pun tak ingat berapa, ya. Jadi tak banyak kan. Sedangkan sepatutnya keseluruhan jabatan tu bercakap tentang ilmu kalam. Sebab itu sebenarnya pokok pemikiran akidah umat Islam, ya. Okey, jadi saya tinggal berapa minit ni, saya nak check. Berapa minit? Setengah jam. Betul? Okey. Jadi itu dia punya kita punya justifikasi kenapa kita perlu ilmu kalam. Sekali saya nak berikan gambaran kenapa umat Islam tolak ilmu kalam. Ini saya nak beritahu punca ni supaya kita tahu. Jadi kita pun pelik bila saudara dengar ilmu kalam ni bagus juga kan. Penting, tapi kenapa kita tak ajar? Kenapa kita tak tahu? Ada punca ni. Sebab ini bukan satu propaganda, ya. Satu usaha yang memang telah diatur bagi menjauhkan Islam daripada ilmu kalam. Sebab mereka tahu ini ilmu yang akan membina kekuatan akidah dan pemikiran umat, ya, bagi menghadapi cabaran-cabaran pemikiran. Saya ambil satu contoh. Ini perbandingan, ya. Perbandingan ini berlaku di Eropah. Supaya saya nak nisbahkan dengan apa yang berlaku dalam dunia Islam. Okay. Pada satu waktu dahulu di Eropah itu mereka sebut dipanggil zaman gelap Eropah Kristian. Masa itu mereka nak buatkan nama agama Kristian jelas, ya. Jadi mereka sebut Eropah ini maju dengan revolusi sains yang bermula daripada selepas akhir zaman Yunani itu. Tiba-tiba timbul tokoh-tokoh sains barat seperti Newton, ya, pernah dengar kan? Kepler, Copernicus ini. Jadi pada 500-600 tahun ini umat Kristian ini dalam keadaan gelap. Jadi pada waktu itu Kristian tak ada apa-apa sumbangan pun dalam dunia Eropah ini. Ini mitos yang telah dibangunkan oleh misalnya tokoh-tokoh yang memang sekular Kristian, maknanya orang Eropah pada waktu tapi sekular, ya, seperti kita panggil zaman pecahan Perancis, ya. Dan juga orang yang sengaja mempertentangkan agama dengan sains. Jadi mereka cakap tidak ada keperluan agama pun, tidak ada peranan agama di dalam zaman gelap Eropah. Jadi agama ini tidak berfungsi langsung. Jadi kita patut terus menerima sains ini yang kita dapat daripada orang Greek awal itu. Jadi ini imej buruk kepada peranan agama Kristian di Eropah itu sendiri. Ini mitos, ya, propaganda. Tapi kemudian para pengkaji mendapati kalau itu sebaliknya, ya. Apa yang mereka sebut zaman gelap Kristian itulah zaman pertama universiti dibina di Eropah, ya, yang terkenal seperti di Surrey, di Oxford, di Cambridge. Universiti yang terkenal di Eropah ditubuhkan pada waktu zaman gelap itu. Jadi tak gelap. Dan pada waktu itulah tokoh-tokoh besar Kristian, ya, yang kebanyakannya ahli teologi ataupun disebut ahli kalam. Dan mereka ni kebanyakan belajar daripada tokoh-tokoh kalam Islam seperti Imam Ghazali, Fakhruddin Ar-Razi. Jadi ada
apa ni kata orang, persamaan ya. Pada hari inilah zaman kalam Islam tengah berkembang. Jadi sekarang ni mereka setuju di barat tidak ada zaman gelap Eropah. Pada waktu ni zaman Kristian sedang meningkat ilmunya yang sebenarnya mereka dapat daripada orang Islam pada waktu ini. Nampak tak? Mitos tu bagaimana mitos tu dilupuskan. Jadi pada hari ini tak ada orang yang waras akan bercakap Kristian mengalami zaman gelap pada waktu ini. Jadi apa implikasi dalam mitos Islam gelap tentang ilmu kalam? Ya. Sebagian orientalis ya, yang asal orientalis yang terkenal ya, seperti George Anawati, Louis Gadet, Montgomery Watt dan Joseph Van Es ni menyebut selepas Imam Ghazali dunia Islam menghadapi zaman gelap. Selepas Imam Ghazali, ini satu attack kepada ilmu yang kita kena jawab. Wajib untuk kita mengatakan Imam Ghazali itu bukan penyebab kelemahan umat Islam di segi pemikiran. Ini masih dipakai oleh dekan Islam pun. Saya tahu di universiti ramai lagi orang Imam Ghazali ni punca kita jadi lemah pemikiran. Salah. Imam Ghazali menyebabkan orang Islam tidak boleh berfikir. Ya, jadi orang meremehkan Imam Ghazali. Menganggap beliau ni menyuruh kita semua menjadi tasawuf, ya. Bagi kita meninggalkan dunia, pergi pada berfikir tentang akhirat. Ini imej Imam Ghazali yang saudara wajib perbaiki. Bahawa beliau sebenarnya menjadi mujaddid yang merubah pemikiran Islam. Ya. Jadi kepada mereka, pada waktu ini umat Islam selepas Imam Ghazali, ya, umat Islam mengalami zaman kegelapan sebabkan berlaku dipanggil stagnasi, anti-rational, anti-intellectual, ya, fanatik. Apa-apa yang buruk tentang pemikiran Islam disebut selepas Imam Ghazali. Nah, ini dikenakan oleh para orientalis. Dan masih hingga hari ini pengajian Islam masih terpengaruh dengan idea ini. Ya. Ini satu propaganda. Saya sebut mitos yang pertama dimulakan oleh orientalis. Kemudian mitos ini disambut oleh pelajaran Islam juga, ya. Seperti Muhammad Abduh, ya, seperti Rashid Reda, seperti Muhammad Iqbal, seperti Fazlur Rahman. Ya. Bagi mereka, lepas Imam Ghazali itu kita dah tak ada perkembangan Islah dan tajdid. Tiba-tiba muncul Ibn Taymiyah. Dan anak murid dia akan disebut Ibn Qayyim, ya. Lepas tu tiba-tiba muncul Muhammad Abdul Wahab. Lepas tu Jamal Al-Ghani, Muhammad Abdul dan Rashid Reda. Kemudian mereka back project mereka punya idea kepada Imam Ahmad. Jadi ini yang dipanggil sebagai reformis Islam semata-mata. Jadi kita ada Imam Ahmad, biasanya Ibn Taymiyah sebagai dia punya rujukan utama, Muhammad Abdul Wahab, Jamal Al-Ghani, Abdul dan Reda. 5 orang reformis Islam sepanjang mungkin beberapa ratus tahun ini hanya ada 5 orang. Mana sabar tak? Maknanya supaya Ghazali kita tak ada ulama besar, cuma tinggal 5. Ini mitos. Mitos ni masih dipegang kuat oleh para pengkaji sejarah Islam saya perasan. Baru-baru ini saya jumpa ada seorang pengkaji daripada dia sarjana Cina tapi Islam, dia mengkaji reformis gitu dia. Terus sebut siapa tokoh, siapa dia punya tokoh rujukan, dia sebut Taymiyah, Muhammad Wahab, Muhammad Abduh. Itu je lah. Itu je. Ini betul maknanya orang tadi telah menanam kepada saudara umat Islam lepas Ghazali itu dah tak ada pemikir Islam. Jadi kita tak ada berfikir lah, ya? Kita dah tak ada ilmu-ilmu yang mengembang pemikiran. Tapi kita mendapati sebaliknya, ya? Yang kita dapati sebaliknya. Okey. Daripada yang ini tadi, maknanya perkembangan itu hanya berkisar kepada Ibn Taymiyah, Muhammad Abdul Wahab dan kemudian Afghani dan Abdul dan Reda. Idea ini mula berkembang pada abad ke-18 dan ini sebenarnya diperkenalkan pada abad ke-18 dan 19, ya? Bukan benda yang lama, baru. Abad ke-19 daripada sini pusat dia, ya? Mana idea ini terus berkembang, ya? Berkembang dari ini dalam dunia Arab hari ini memang penuh, ya, menjadi idea seperti ini yang tidak ada keilmuan Islam, maksud saya, ya. Tak ada pemikiran kalam, tak ada pemikiran usul fiqh, tak ada pemikiran tasawuf, tak ada, ya, dikembangkan, ya. Dan ini yang menjadi bagi umat Islam, ya, keadaan seperti ini, ya, imej yang dibina, ya,
Saudara boleh sebut tentang teori konspirasi ke, teori ini semua kerja CIA, ini kerja Mossad, memang betul. Memang mereka, kita beri bola tanggung, mereka memang timalah, ya. Tapi siapa juga yang terlibat? Orang Islam juga, ya. Jadi menyebabkan kawasan ini telah, saya sebut Timur Tengah dan Indo-Pakistan yang mana kuat pemikiran tajdid dan kemasi yang 5 orang saja, dia menjadi masalah, ya. Jadi masalah. Dan di negara kita juga hari ini juga tidak juga boleh dielakkan, ya, di mana atas asas dasar ini juga umat Islam berpecah kepada banyak kumpulan pada hari ini. Kalau kita lihat, ya, yang kita sebut sebagai politik Islam itu berpecah, ya. Padahal mereka pun dulu satu saja, dan berpecah kepada 4 atau 5, ya. Disebabkan mitos ini, disebabkan Islam ini dibangunkan ataupun dijadikan ataupun dislah oleh 4-5 orang ini, kita menghadapi masalah yang kita dah nampak tadi banyak abad ke-20, ya. Imej Islam yang tidak ada keilmuan, tidak ada pemikiran, ya. Dan kan kita dapat lihat sebaliknya, ya, mitos ini tidak betul. Ini sebenarnya realiti. Sebenarnya realitinya begini. Selepas Al-Ghazali, agama Islam terus berkembang. Dan inilah semua tokoh-tokoh ilmu kalam. Ini saya kena faham. Lepas Imam Ghazali dan guru beliau Imam Juwaini, kita ada Imam Nasafi, Kaid Nasafiyah, Imam Syarastani yang menulis kitab Milal wa Nihal. Kita ada Imam Fakhruddin Ar-Razi, ini tokoh tafsir yang besar, ya, usul fiqh juga. Kita ada Imam Hamidi, Imam Baidawi, ini tafsir dalam Melayu dengan tafsir Baidawi yang paling awal. Ini semua tokoh kalam, mutakalimun dengan kitab usul fiqh mereka. Mereka kita ada Imam Al-Iji, Taftazani, ya, Imam Sanusi yang di alam Melayu. Imam Sanusi punya kitab Aqidah mereka paling penting, Imam Jurjani, dan seterusnya Imam Lakani yang karena kitab Jawharah Tauhid, ya, dan anak beliau, kemudian Imam Dusuki Naini sampai Imam Bajuri. Jadi mana dia gelapnya dunia Islam, tidak ada pemikiran keiman pada waktu yang mana orientalis sebut, yang mana modernis sebut, ya. Maknanya tajdid Islam itu bukan hanya pada Ibn Taymiyah, pada Muhammad Abduh ataupun pada Muhammad Wahab. Ada berpuluh ulama besar. Malah kita ada ulama lain, misalnya Ibn Khaldun, ya. Kita ada Nasir Tusi, Rumi, Ibn Arabi pun ada, Mullah Sadar, jadi ramai. Jadi tidak timbul idea selepas Ghazali Islam merosot pemikirannya, ya. Dan tokoh-tokoh ini kalau kita lihat majoriti ialah Asy'ariyah. Ini kelebihan Asy'ariyah, ya. Selepas Ghazali, Asy'ariyah merupakan bentuk pemikiran yang paling dominan dalam dunia Ahlussunnah wal Jamaah. Dan ini kita kena faham, dan ini saudara kena banggakan, dan ini saudara kena ikuti. Dan setiap pada saudara kena tahu tokoh-tokoh ini, ya. Dan tokoh-tokoh ini merujuk juga daripada awal, ya. Sebelum Imam Ghazali kita ada Imam Baqillani, kan, Imam Ibn Qura, ya, Imam Baghdadi, Imam Asy'ari lagi awal, Imam Maturidi, dan mereka sampai lebih awal pada zaman Imam Syafi'i sendiri dan pada mazhab yang 4 itu. Jadi ini tradisi keimanan Islam yang saudara tidak boleh putuskan, dan saudara kena pegang. Baru kita ada kestabilan dan kita ada kekuatan. Bila saudara putuskan dia sendiri, itulah yang kita hilang punca, ya. Dan sebab itu saya sebut di rantau kita ada potensi sebab kita masih lagi belum rosak. Rantau kita masih, Nusantara ni masih kuat Asy'ariyah, Syafi'i dan Imam Ghazali. Di dunia Arab dia tak ada, saudara. Di India, Pakistan pun tak ada, ya. Sebab dah kuat sangat aliran yang baru dimasuk, ya. Tapi di Nusantara kita ada potensi, dan di Turki mungkin, ya, dan juga di Asia Tengah. Jadi ini peluang kita, ya, kalau kita faham. Jadi saya kembali balik kepada ini. Ini maksud saya kita punya kekuatan. Tradisi 3 ini. Kalam, usul fiqh, Syafi'i dan juga tasawuf Al-Ghazali. Jadi kalau saya buang, saya tidak boleh ada tradisi ini. Saya tak boleh. Dan kita tahu tak boleh. Dalam abad ke-20 banyak tokoh-tokoh modernis nak cuba buat tajdid. Tapi mereka tak ada pencapaian yang besar, ya. Pencapaian adalah yang berlaku di Malaysia. Inilah contoh kerja tangan modernis dan reformis untuk umat Islam di Malaysia antara yang terbabit, ya. Kesan daripada buah tangan reformis dan modernis, ya.
yang menolak tradisi. Semua reformis dan modernis menolak kalam, menolak usul fiqh dan menolak tasawuf. Kalau saudara boleh nafikan, silakan. Pada modernis dan reformis yang terima kalam, yang terima tasawuf. Usul fiqh pun sekarang kita tak nak memanggil makasid. Ya, ini istilah moden, ya. Tak perlu usul fiqh, kita perlu makasid. Ya. Jadi kalau kita sebut daripada ilmu tadi tu, kembang ilmu lain. Kita boleh kembangkan ilmu logik, ilmu sains hari ini, ilmu politik, ekonomi dan juga ilmu psikologi. 3 bidang besar ni: iman, kalam, Islam, usul fiqh dan juga ihsan, tasawuf. Kita boleh kembang ilmu baru. Mana umat Islam tidak akan miskin ilmu buatan sendiri kalau kita pegang pada tradisi ini, ya. Kemudian saya cuba nak beri mitos ni bagaimana dia berkembang, ya. Pada mulanya kita mulakan dengan mazhab fiqh, ya. Nanti kita lihat di alam lain ni yang warna biru tua ni kita Syafi'i. Mazhab Syafi'i berkembang di awal. Kalau sudah tengok saya punya tadi sejarah tadi kan. Jadi di Nusantara, di Afrika Timur, di Hadramaut ni, di Mesir kita Syafi'i. Kemudian Afrika Utara Maliki, di kawasan Asia Tengah ni, ya, Turki ni Hanafi dan juga Hanbali di Saudi. Fiqh ni bermula di awal, ya, pada abad pertama dan kedua Hijrah. Daripada fiqh inilah baru berkembang akidah, ya, sebab mazhab akidah Syafi'i datang kemudian, mungkin abad kedua dan ketiga. Syafi'i majoriti dan hampir ke semua Syafi'i dan majoriti Maliki menjadi Asy'ariyah, manakala majoriti semua Hanafi kebanyakan dan sebahagian Maliki menjadi Maturidi, ya. Jadi kalau kita lihat Ahlussunnah Jamaah ini selama kita sebut sekarang ni 1500 tahun ataupun 1300 tahun, semuanya antara Asy'ariyah ataupun Maturidiyah. Tidak kecuali ada sedikit ni, ini di Hanabilah ni sekarang ni di Saudi ataupun Syiah di Iran. Tapi kalau kita gabung mereka, mungkin dalam 10% saja umat Islam, 10 ataupun 15%. Jadi majoriti kita ialah Ahlussunnah ni sama ada Asy'ariyah atau Maturidi. Jadi saudara dominan, saudara majoriti. Tapi hari ini kan digambarkan macam Asy'ariyah ni macam golongan terpencil, golongan pinggiran. Ini satu fakta yang dipropagandakan, ya. Dan dengan tradisi yang tidak putus, ya, saya tak nak sebut ni, ya, ulama kita setiap 50 tahun paling kurang ada ulama besar daripada Imam Abu Hanifah, Imam Asy'ari, Imam Maturidi, ya. Saya tak boleh sebut semua sampai Imam Jurjani, ya. Kemudian sampai Imam Bajuri yang paling akhir, ya, dan abad ke-19, ya. Ini tradisinya. Dan di alam Melayu, makna alam Melayu kita mendapat Asy'ariyah pada awal abad ke-7 itu ke-8 sekarang ni, ya. Dan dengan para ulama kita juga, ya, sama ada tradisi ulama besar ataupun tradisi ulama Imam Sanusi, ya. Mengambil Imam Sanusi sangat penting, ya. Kita harus memahami Imam Sanusi, ya. Peranan dia lebih penting sebenarnya bagi umat Islam di rantau kita, ya. Ini tradisi Sanusi ni di kalangan ulama Azhar, ya. Kebanyakan tradisi Sanusi ini daripada ulama Azhar, ya. Pengaruh Imam Al-Azhar, kemudian pengaruh ulama Mekah dan Fataniyah ni, ya. Yang ulama Fatani. Ini pun tradisi Asy'ariyah yang besar, ya. Jadi ini yang kita kena bina semula, tradisi Asy'ariyah, Syafi'iyah dan Ghazaliyah, ya, yang menjadi penaung bagi kita, ya. Yang patut kita teruskan 3 ni. Apa yang berlaku ialah mereka putuskan. Ini yang berlaku. Golongan reformis dan modernis buang 1000 tahun ini. Mereka menghilangkan. Pada mereka tak perlu. Mereka cadang kita tu direct pada ni. Mustahil. Dari segi ilmunya mustahil. Kalau saudara tahu sanad pun dia tak sampai, putus. 1000 tahun putus. Macam mana boleh dapat kesalah asli terus pada abad ke-19-20? Jadi saudara buang yang tengah ni, saudara buang, apa yang saudara dapat? Kita dapat yang ini. Bila kita buang dengan alasan bercampur aduk lah, ada pengaruh Yunani, ada pengaruh Israeliat, ada banyak hadis daif, tidak tulen, saudara dapat yang ini, ya. Bila saudara buang, saudara dapat yang ini. Inilah hakikat
keilmuan macam Badar ini telah pun musnah sebahagian, ya, akibat dicantas, dibuang oleh golongan reformis dan modernis, ya. Bila saudara buang kita punya tradisi dalam bangku sampah, apa yang saudara dapat? Ya? Ini saudara dapat. Ya? Ini yang saudara dapat. Kita punya kehidupan beragama kita secara majazi dan secara hakiki pun macam ni. Ya? Bila saudara buang kita punya tradisi, ya? Bila kita buang, saudara hilang tradisi, saudara hilang identiti, hilang daya analisa. Ini yang ilmu kalam dulu. Saudara hilang daya rasional, saudara menjadi simplistik. Ataupun masa saya belajar di sini, mereka cakap syadid. Ini kita sahabat-sahabat yang syadid ni, ya, menjadi puritan, menjadi sempit. Kita hilang tempat rujukan, kita hilang kerangka berfikir, ya, dan kita jadi macam ni. Ini sebenarnya realiti keilmuan umat Islam pada hari ini, secara majazi, secara hakiki pun sama. Sebab itu disebut kita kena kembalikan kalau ni. Sebab itu saya sebut kita kena kembalikan, ya, ihya ilmu kalam, usul fiqh dan juga tasawuf sekaligus. Kena ada 3 gerakan yang jalan serentak, ya. Dan pun kita boleh membina balik kita punya kekuatan. Dan ilmu kalam ni merupakan dia punya ilmu yang memulakan, sebab dia bersifat nazariah. Jadi saya fikir itu sebagai penjelasan saya tentang kepentingan ilmu kalam, dan saya harap saudara dapat memahami dan kita boleh soal jawab. Kalau saya tak setuju, ini memberi apa-apa bantahan, silakan. Wallahu a'lam bissawab. Sekarang dibuka untuk sesi soal jawab selama 10 minit. Bolehkah Prof berikan satu contoh bagaimana hujahnya ilmu kalam tadi dalam menangani permasalahan, contohnya pluralism dalam hujah ilmu kalam? Terima kasih Tuan Haji atas soalan yang rasa baik untuk kita semua kongsi, ya. Ilmu kalam ini, kalau kita lihat tradisinya, dia akan mulakan dengan apa yang kita sebut pada hari ini. Okey, tradisi ini saudara kena, ini sekaligus bagaimana kita membina kembali disiplin ilmu kalam. Pertama, kita kena bina dengan ilmu mantik. Ini sangat penting. Sebab ilmu kalam ni ilmu yang menggabungkan disiplin akliyah dengan disiplin nakliyah. Jadi sebab itu ilmu kalam bermula dengan ilmu mantik. Jadi saudara kena belajar mantik ini dahulu, ya. Dari segi kita ada misalnya di 3 standard kitab mantik yang kita boleh mula belajar, ya. Kita mulakan dengan kitab Sulam, ya, kemudian kitab Isagoji dan juga kitab misalnya Tahzib Tahtazani. Ini saya pun ada daurah telah dibuat di Kuala Lumpur. Elok saudara ikut. Lepas kita belajar ilmu mantik, iaitu ilmu bagaimana berfikir dengan betul, ya, kita pergi pada ilmu dipanggil Nazatul Ma'rifah ataupun disebut sebagai epistemologi, ilmu tentang ilmu. Kemudian yang ketiga baru dia pergi tentang disebut sebagai makhulat ataupun maujudat, ilmu tentang kewujudan. Ini disebut sebagai ontologi. Sebab itu kita berbeza dengan Mujassimah. Sebab bagi Mujassimah, kalau yang wujud mesti berjisim. Sebab dia nampak kalau wujud itu mesti berjisim. Dan kan wujud dalam tradisi kalam ada wujud khariji, wujud di luar, ada wujud yang zihni, wujud di dalam, ada wujud dengan sendirinya, ataupun wujud nafsu fil amal. Jadi wujud ada banyak bentuk wujud, ya. Jadi itu beza ilmu kalam banyak benda. Berbalik kepada apa yang saya tanyakan tadi, bila kita nak melawan dengan idea pluralism ini, ya. Dan kita Tahtazani paling awal dia cakap ada 3 golongan yang disebut sebagai inadiyah, la adiyah dan juga indiyah. Ini soal epistemologi.
Misalnya orang yang menyebut, kalau saya hari ini, golongan liberal, okey, dia menyebut ayat Quran itu boleh ditafsir dengan pelbagai tafsir, ya. Maknanya itu saya sebut subjektivism. Pada mereka tidak ada takrif yang tetap tentang kebenaran. Sedangkan dalam tata zani disebut akaitul asya' sabitah. Realiti satu perkara itu tetap. Jadi satu perkara itu tidak ada dia punya definisi ataupun takrif, ya, yang tetap. Jadi bagi liberal, kalau kita tengok misalnya mereka minta tentang hukum apa ni, potong tangan misalnya, kan. Mereka cakap potong tangan tu boleh ditakrif, mungkin bukan potong. Nampak tak ni? Kita tidak belajar tentang takrif. Potong tangan tu mungkin tidak makna potong tangan literal, ya. Kita tahu hudud dengan takzir berbeza, bukan? Tapi potong tangan tetap potong tangan. Jadi maksudnya walaupun kita tidak melaksanakan hukum, tapi kita tidak mempertikaikan hukum tersebut. Tapi bagi liberal, mereka mau mengubah. Contohnya. Jadi pada itu yang disebut sebagai subjektif, ya, inadiyah. Jadi kebenaran itu mengikut mereka punya masing-masing punya tafsiran, ya. Jadi ini faham liberal yang sedang berleluasa. Maksudnya nas-nas agama ini mesti ditafsirkan berbeza dengan apa yang ulama kita dah tafsirkan. Sebab itu dalam demologi kita ada takrif pun ada paling tidak ada dua jenis takrif. Ada takrif yang dengan had, ada takrif dengan secara deskripsi, bukan, rasam. Jadi contohnya di segi makna tentang hudud, ya, potong tangan itu dipertikaikan, adakah betul potong tangan ataupun bentuk aurat juga, kan. Bentuk aurat ini kata dia, saya pun mungkin tahu bagi setengah pihak bentuk aurat itu tidak wajib, kan. Maknanya yang penting kita menjaga kehormatan ataupun ialah berbagai tafsiran. Sedangkan bentuk aurat dan Quran jelas, kan. Jadi maksud saya ini cara liberal mula menukar ketetapan ataupun kestabilan dalam faham beragama, ya. Jadi sebab itu kita perlu mukalam, ya, untuk menjawab soalan ini. Begitu juga yang disebut tadi sebagai golongan yang pluralis, ya, menyatakan semua agama sama. Dan ini Dr. Zaini dah sebut awal, golongan yang menganggap kebenaran itu semuanya sama level. Jadi bagi saya itulah antara hikmah yang kita perlu belajar ilmu kalam ini, ya. Dia akan menunjuk kepada kita tentang bagaimana kita kena menjawab hujah-hujah yang diberi oleh golongan yang cuba mengubah pokok-pokok agama. Itu juga misalnya atheism, ya, yang menyebut bahawa alam ini tidak ada permulaan, bahawa tidak ada Tuhan sekalipun. Tapi Al-Ghazali telah menyebut, ya. Misalnya dalam fizik moden ini pun mereka ada 5 hujah disebut sebagai kalam cosmological argument, bahawa setiap sesuatu yang hidup mesti ada pencipta, ya. Mustahil sesuatu yang hidup tidak ada pencipta. Ini dalam perdebatan falsafah di barat pun mereka menerima, ya, sikit sebanyak, walaupun masih ada yang berhujah. Banyak hujah kalam yang masih lagi relevan saya sebut dalam konteks kita nak melawan pemikiran moden, ya. Itu tentang wujudan alam. Itu juga dalam golongan yang tabi'iyun ni, naturalis, yang menyebut tentang percaya tentang causality, sebab musabab, ya. Ini pun jelas. Ahli falsafah dahulu percaya bahawa dalam suatu benda itu ada dia punya kekuatan dia sendiri, ya. Jadi sebab musabab itu satu yang wajib berlaku, ya. Tapi Imam Ghazali menyebut tidak ada kekuatan dalam setiap entiti itu. Mana Allah menciptakan perubahan itu pada setiap perubahan itu sendiri, ya. Mana semua itu berlaku secara kuasa Allah. Pada misalnya contoh paling klasik, api tidak membakar, ya. Kita tepi api membakar. Tapi bagi Imam Ghazali itu tidak sekadar disebut secara adat saja, secara konvensi. Dalam sains disebut secara saintifik begitu. Hal ini baru dalam sains barat mereka mengakui tidak berlaku kesebaban yang mutlak, yang wajib, ya. Dan mereka menerima sebagai, mereka sebut sebagai mungkinan ataupun probability.
Ini hujah syairah lama. Ya. Begitu juga idea bila kalam berpegang kepada atomisme ini. Ya. Dulu para ahli sains tak setuju atomisme ini. Ahli falsafah dia setuju. Tapi pada hari ini mereka terima idea tentang atomisme. Mungkin mereka panggil nama lain, ya, quark dan sebagainya. Jadi maksud saya, ada banyak sebenarnya ilmu yang para ulama kalam kita dulu sebut, walaupun tidak guna istilah yang kita faham hari ini, yang kita kena olah, yang sebenarnya banyak menjawab persoalan semasa, sama ada golongan yang liberal ataupun postmodern dan juga yang naturalist ini. Ya. Jadi itu sedikit banyak sebenarnya yang saya nak sebut. Mungkin cara terbaik kita kena pergi mengikut dia punya susunan. Ya. Apa hujah disebut misalnya logik, epistemologi, ontologi, dan dari situ kita boleh nampak peranan ini. Ya. Kebanyakan orang tak nak menengok secara keseluruhan, dia kena tengok satu persatu apa jawapan kalam. Jadi ini juga satu perkara yang tak boleh kita buat semata. Kita perlu mengkaji, kita perlu mendidik balik. Wallahualam. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Amran Muhammad atas pembincangan sebentar tadi. Seterusnya, majlis menjemput Saudara Muhammad Firdaus bin Soleh, Ketua Pengarah Program, untuk menyampaikan cenderamata kepada pembentang. Majlis sekali lagi menjemput Dr. Amran Muhammad untuk menerima cenderamata. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Muhammad Firdaus atas penyampaian cenderamata sebentar tadi. Kini dipersilakan pula pembentang ketiga, Ustaz Engku Ahmad Fazil bin Engku